batang tongkat, baginda lalu beristinja dengan air. Ini menunjukkan bahwa istinja mesti yang paling afdal adalah dengan air. Sebab tengok Sayyidina Anas bawa tongkat batang kayu dengan air. Nabi tolak batang kayu, gunakan air. Walaupun tadi kita katakan kan, kebanyakan orang Arab zaman dahulu mereka istinja dengan batu. Dan batu ini tuan-tuan bukan hanya batu, tapi setiap benda yang memiliki sifat batu. Apa dia? Keras, kesat, yang penting kesat. Kesat, tidak licin, dan boleh mengangkat kotoran, najis. Kalau licin, macam kaca, tahu macam mana? Atau licin macam duit ringgit kita, kan ringgit kan licin kan? Tak boleh tuh, tuan-tuan. Lagi siapa nak istinja dengan duit lah. Tapi kalau dia kesat macam tisu, boleh tak? Boleh. Apalagi kain ada yang licin, ada yang kesat kan? Licin itu maksudnya kalau licin lah tuan-tuan, macam ni, licin kan? Ada yang kesat, itu boleh. Kalau licin tak boleh. Kalau tak ada benda-benda macam ni, air confirm boleh. Air confirm boleh. Selagi mana dia air mutlak, kan? Jadi apabila Sayyidina Anas membawakan sebatang tongkat, kita boleh bayangkan tongkat ni mungkin licin lah. Justru Nabi beristinja dengan air. Dan kebanyakan, kata Imam Ibn Abdul Bar dalam kitab Tamhid, syarah kitab Muwatta, dia mengatakan bahawa kebanyakan orang Arab istinja dengan batu. Bahkan mereka pernah mengatakan kalau laki-laki beristinja dengan air, itu adalah istinja perempuan. Kenal kita. Istinja laki-laki adalah if you are really man, real man istinja dengan tisu, tuan-tuan. Sebab istinja perempuan dengan air. Istinja perempuan dengan air. Perbezaan antara, minta maaf lah tuan-tuan, ini bincangan para ulama. Sebab istinja laki-laki dia keluar air kencing dia fokus, tak menyebar. Berbeza dengan kaum perempuan. Jadi perempuan istinja dengan air, laki-laki dengan batu atau tisu sudah memadai. Pandangan yang kedua juga mengatakan makruh istinja dengan air, sebab air adalah makanan. Semacam mana kita beristinja dengan roti, boleh kata tuan? Tapi dia kesat loh Ustaz. Tetap juga ini makanan, tak boleh. Nah, itu ada pada pandangan ulama mengatakan tak boleh istinja dengan air. Dan sekali lagi yang jadi pandangan jumhur ulama, sepatutnya adalah dengan air, bukan tak boleh dengan air. Sepatutnya adalah dengan air. Nanti kita akan sebutkan dalil yang lain. Hadis yang ke-85 daripada Mughirah bin Syu'bah, Rasulullah SAW bersabda, ambillah tempat air. Jadi Nabi suruh kepada Mughirah bin Syu'bah, ambilkan tempat air, ambil baldi air. Mughirah bawakan, lalu baginda pergi hingga tertutup daripada pandanganku. Nabi pergi ke tempat yang kalau nak buang hajat jangan sampai di tempat yang terbuka. Jangan sampai, ini zaman dahulu, kita sekarang Ustaz, kita udah civilized nih, kita tak masuk akal lah kan gitu. Tapi ada tempat-tempat tertentu atau di kampung-kampung tertentu yang mereka istinja di tempat terbuka, teman-teman, tepi sungai. Ada satu saya tak nak cerita lah, saya direkod dalam video. Tapi kalau nanti off the record saya cerita lah. Ada orang beristinja, teman-teman, di tepi highway. Betul. Kalau kita lalu kita berbaris-baris lah orang. Ada betul. Berapa tempat di Indonesia sana dan berapa tempat di yang jauh sana lah, teman-teman. Nah, ini sunnah daripada baginda Nabi istinja menjauh. Jangan sampai orang melihat kita dan orang mencium bau daripada kita. Ini sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hindar daripada pandangan orang. Hadis 86, Rasulullah bersabda, hindarilah menjadi orang yang terkutuk. Jangan sampai kita dilaknat orang. Siapa dia? Buang air, orang yang buang air di jalan awam atau di tempat berteduh. Betul lah, dia terkutuk, tuan-tuan. Tempat-tempat awam, misalkan di tempat perhentian bas. Orang, kalau kita nak
perlukan tempat tuh kan, ada orang buang air di situ, Allah. Betul lah, kita laknat dia, kencing ke buang air di situ, wih, betul lah. That's why ini tak civilized. Nabi katakan jangan sampai kita dilaknat. Maksudnya dilaknat bukan dilaknat Allah, tapi dilaknat manusia. Dan itu pun sudah teruk lah kan. Jangan sampai kita dilaknat orang, yaitu buang air di jalan awam atau tempat berteduh. Ini adalah tempat orang berteduh, macam pengertian bas juga. Ini tempat orang berteduh, kita buang air di situ pula. Tertinggalkan ranjau-ranjau di situ. Terus 87 daripada Abu Daud menambahkan daripada Muaz dan tempat-tempat saluran air. Juga ini dapat mencemarkan air. Kalau kita mungkin air banyak, tak ada isu sangat, tapi di Arab sana air sangat jarang. Air pun ada dalam oasis saja, ya kan? Atau sungai-sungai kecil, orang buang air di situlah, habislah air. Tempat minum kita, dia telah cemarkan dengan najis dia. Dalam riwayat Imam Ahmad daripada Ibn Abbas, atau tempat bergenang air, juga tempat genangan air. Jangan kita buang air di situ, sebab dapat merusak kesucian air. Seperti kita bincangkan, mengalir berbeza dengan menggenang. Kedua-dua hadis ini mengandungi kelemahan, ya. Ada lemah, tapi adab memang seperti itu. Adab boleh diamalkan, hadis lemah dalam adab. Tabrani mengeluarkan hadis larangan buang air besar di bawah pokok yang berbuah. Juga jangan buang air di tempat yang pokok kalau berbuah, buahnya jatuh macam durian. Buang air di situ tuan-tuan, oh najis di situ. Kita tengok memang tunggu-tunggu durian bila nak jatuh nih. Sekali jatuh kena pula, Allah, macam mana nak makan? Itu yang dilarang kita untuk buang air di situ. Lalu kemudian dan sungai yang di tepi sungai yang mengalir daripada Ibn Umar dengan sanad yang lemah. Hadis 90 daripada Sayyidina Jabir, jika dua orang pergi untuk membuang air, hendaklah masing-masing daripada kedua-duanya tertutup daripada pandangan rakannya. Kita di masjid ni ada petak-petak untuk orang buang hajat kan, tuan-tuan. Jangan buang hajat sama-sama. Kita duduk, kita bincang-bincang, semang-semang di situ. Fa innallaha yamqutu 'ala dzalik. Allah Subhanahu wa taala mengutuk perbuatan itu. Jadi tak boleh. Dan hadis ini sebenarnya kata para ulama berkaitan dengan orang buang air sambil menghadap terbuka aurat masing-masing, lalu kemudian bercakap-cakap macam orang terlalu betul-betul uncivilized. Islam diriwayatkan oleh Ibn Sakan dan Ibn Qattan, dan ia adalah hadis ma'lul. Hadis ma'lul karena riwayat daripada Ikrimah dari Yahya bin Abi Katsir. Kata ulama dia riwayat ittirab. Nanti saya tak bincang lah karena detail teknikal macam tu. Hadis ke-91 daripada Abu Qatadah, Rasulullah SAW bersabda, janganlah sesekali seseorang daripada kamu menyentuh kemaluannya dengan tangan kanan apabila kencing. Ini pun sunat di kalangan para ulama. Jangan beristinja dengan tangan kanan, jangan istinja dengan tangan kanan, dan jangan sentuh kemaluan dengan tangan kanan, walaupun kita istinja dengan tangan kiri. Paham tuan-tuan? Sentuh kemaluan macam mana? Pikir sendirilah tuan-tuan. Tapi sunat adalah kita tak sentuh kemaluan dengan tangan kanan dan tidak beristinja juga dengan tangan kanan. Istinja dengan tangan kiri, dan kita pikir supaya dia tak sentuh dengan tangan kanan. Kita muliakan tangan kanan tersebut. Ini adalah, dan dia adalah sunat untuk diajarkan oleh Nabi. Dan janganlah bernafas di dalam tempat minum. Nafas tempat minumnya macam gini, tuan-tuan. Kita minum, lalu kita sambil bernafas di dalam tu. Jadi kalau bernafas adalah teguk, jauhkan, teguk, jauhkan. Jangan sampai kita teguk sampai bernafas juga dalam tu. Kenapa? Kotor. Juga menunjukkan glojo kan. Ini sunat untuk tidak kita lakukan. 92 daripada Salman, Rasulullah SAW melarang kami menghadap kiblat apabila membuang air besar. 92, 93 sama, berkenaan dengan hukum menghadap kiblat ketika buang air besar dan buang air kecil. Hadis Salman mengatakan tak boleh menghadap kiblat sama sekali. Boleh menghadap kiblat, sama ada menghadap, betul kan? Tak boleh menghadap kiblat sama sekali untuk buang air besar, buang air kecil secara mutlak, dalam tempat terbuka ke dalam tempat tertutup. Hadis daripada Abu Ayyub Al-Ansari, janganlah kamu menghadap kiblat apabila buang air besar ataupun kecil atau kencing, tetapi menghadaplah ke timur atau barat. Jangan menghadap dan jangan membelakangi kiblat. Nah, di sini ada pandangan para ulama berkenaan dengan menghadap dan membelakangi kiblat.
kesimpulannya adalah menurut Imam mazhab Hanafi itu menghadap dan membelakangi kiblat haram ketika buang air besar, sama ada di tempat tertutup ataupun terbuka. Terbuka maksudnya lah tepi sungai tadi, tepi jalan raya tadi, ataupun di padang pasir, itulah terbuka, teman-teman. Tertutup adalah dalam toilet, dalam tandas, atau dalam rumah. Sama ada di luar, di dalam rumah, indoor ataupun outdoor, haram menghadap, membelakangi kiblat. Jelas, teman-teman? Ini menurut mazhab Imam Hanafi. So, macam mana? Ke arah yang tidak menghadap kiblat, belakang kiblat. Macam mana kalau toilet kita udah jadi dah? Tentu miring sikit, sengit sikit, agar tak menghadap kiblat betul-betul, miring sikit. Nah, itu adalah pandangan Imam Hanafi. Kata Imam Syafi'i dan Imam Maliki, yang tak boleh adalah menghadap kiblat sahaja. Menghadap kiblat atau membelakangi kiblat di tempat terbuka sahaja. Tertutup boleh. Ini simple lah. Dalam rumah kita tak ada isu. Dalam rumah, dalam tandas, tak ada isu menghadap ke atau belakang kiblat, sebab yang dilarang adalah tempat terbuka. Kalau dalam tak apa. Dan kata Imam Hanbali, tak ada perbezaan di dalam dan di luar. Tetap tak boleh kalau menghadap, tapi kalau membelakangi boleh. Faham tak? Mazhab Hanbali dia berbeza. Luar, dalam tak ada isu. Maksudnya tetap haram juga kalau menghadap, tapi kalau membelakangi boleh. Apa dalil dia? Ada dalil lain yang tidak disebutkan di sini, yaitu dari riwayat dari Sayyidina Abdullah bin Abbas, dari Abdullah bin Umar, bahwa baginda Nabi dia pernah nampak dia naik ke atas rumah, kebetulan ternampak baginda Nabi SAW tengah buang air besar membelakangi kiblat di dalam rumah. Ini yang kemudian Imam Syafi'i katakan, dalam rumah okey boleh, luar rumah yang tak boleh. Walaupun Imam Ahmad katakan bukan masalah luar dalam, tapi menghadap atau membelakangi. Ini khilaf, tuan-tuan. Kita simple saja, mazhab Syafi'i simple, paling senang. Dalam rumah kita okey, nak menghadap ke tak menghadap, luar yang tak boleh. Okey, hadis yang ke-94 ini sudah sama juga. Siapa yang buang air hendaklah berselindung, jangan terbuka. Ini pun diperintahkan. Daripada Siti Aisyah, apabila Rasulullah keluar dari tempat buang air besar, baginda mengucapkan ghufranak. Inilah doa ketika kita keluar daripada tandas. Tuan-tuan tak ada isu, tengok bahasa Arab dia di tempat bahasa Arab, tuan. Hadis ke-96 dan 97 berkenaan dengan istinja dengan batu. Ini penting, tuan-tuan. Istinja dan batu sekali lagi adalah sama dengan tisu dan yang serupa dengannya. Kata para ulama, siapa yang beristinja dengan batu, ada syarat-syaratnya. Yang pertama adalah syarat beristinja dengan batu menurut mazhab Syafi'i dan Hanbali, dia mesti tidak kurang dari 3 batu. Semua sepakat, tuan-tuan, kalau nak istinja dengan batu, syaratnya adalah mesti bersih. Bersih itu adalah secara maksimal kita angkat najis tersebut. Yang tersaki-baki sikit-sikit itu okey, dimaaf. Tapi kita basuh dia sampai sebersih-bersihnya, sampai kering dia. Nah, kata mazhab Syafi'i dan Hanbali, dia mesti tak boleh kurang daripada 3 batu. 3 batu maksudnya 3 usapan, tuan-tuan. Kita ambil tisu, 1 usap, buang. Ambil lagi, usap, buang. Ambil lagi, usap, buang. Minimal 3 kali basuhan, usapan. Kalau kurang, tak boleh walaupun sudah bersih. Faham, tuan-tuan? Walaupun sudah bersih, kalau kurang dari 3 kali, mesti 3 kali. Kalau tak bersih lepas 3 kali, ambil lagi dan usahakan dia ganjil. 3 kali tak bersih, ambil 4. Jangan berhenti 4 saja walaupun dah bersih. 5 tambahkan. Lalu tak bersih juga 6, 7 ganjil. Sunat ganjil, 3 wajib. Selepas 3 ganjil. Sunat tu, jelas. Nah, kalau kata mazhab Maliki dan Hanafi, dia katakan tak mesti 3 kali. Yang penting bersih. Dah bersih 1 kali pun okey dah. Bersih 1 kali
Oke. Paham kita, teman-teman? Dari hadis daripada Abdullah bin Mas'ud, kata suatu hari Nabi hendak buang air besar, baginda lalu menyuruhku mencari 3 ketul batu. Nabi suruh 3, betulkah? Minimal. Aku hanya menemukan 2 ketul dan tidak menemukan yang ketiga. Aku lalu menggantinya dengan tahi binatang yang kering. Ada tahi binatang, teman-teman, kalau sudah kering dia macam batu, keras. Baginda mengambil 2 ketul batu tersebut dan membuang tahi kering tadi. Nabi ambil yang tahi ini buang. Nabi mengatakan najis, tak boleh diguna. Jadi yang najis tak boleh diguna, walaupun dia macam batu, tapi najis tak boleh. Lalu 2 batu ini menjadi dalil. Tadi siapa? Mazhab Hanafi dan Maliki, bolehlah kurang dari 3 batu. 2 Nabi buat, yang penting bersih. Betul, yang penting bersih. Akan tapi hadis yang ke-97 daripada daripada Abu Hurairah, Rasulullah melarang beristinja dengan tulang atau tahi binatang. Baginda bersabda, kedua-duanya tidak mensucikan. Tadi sudah bincang tentang perkara tersebut. Dan 3 batu ini nanti ada hadis yang berikutnya Nabi sebutkan. Akan tapi mazhab Syafi'i adalah dikatakan mesti 3 kali. Soalan kita adalah, adakah mengusap dengan tisu ni dia macam tayamum untuk wudu sebagai ganti wudu kan? Ada orang tanya saya, Ustaz, saya semalam pergi istinja dengan tisu. Adakah saya mesti ulang istinja dengan air kalau saya balik ke rumah? Gitu kan? Tak mesti. Sebab dia bukan macam tayamum. Kita beristinja dengan tisu atau batu yang memenuhi syarat-syaratnya, dikira sudah bersih. Tak ada kewajiban kita ulang balik dengan air. Tak ada kewajiban, semua mazhab, semua sama. Tak ada kewajiban. Walaupun kita tak selesa, kita kan biasa dengan air kan. Macam tak selesa je, macam belum istinja. Orang Melayu macam gitu. Dia kalau bukan air, dia tak istinja. Bahkan air tu kalau cuma sikit pun tak. Kalau dah basah semua, baru hilang was-was semua. Ini pun tak boleh. Sebenarnya cukup dengan tisu tersebut dah habis dah. Tak perlu kita ulang semula istinja kita, tuan-tuan ya. Kalau syarat-syarat dia telah terpenuhi. Hadis yang ke-98 dan 99 ini berkenaan dengan istibra'. Istibra' adalah, tuan-tuan, kita pastikan air kencing kita, minta maaf, kena keluar tuntas, kena habis tuntas. Sebab hadis yang pertama mengatakan 598, Rasulullah bersabda, berbersihlah dengan air kencing. Daripada air kencing, sungguhnya kebanyakan siksa kubur berpunca daripadanya. Kebanyakan orang tak jaga perkara ni, sehingga dia istinja, lalu dia belum bersih sempurna, lalu sudah pakai saja seluar, lalu kemudian dia berjalan keluar balik, ya kan? Kalau keluar balik kotor pakaian kita, kita tak sedar, solat tak sah dah solat kita. Justru pastikan habis semua. Dalam riwayat Hakim, kebanyakan siksa kubur disebabkan air kencing. 19 daripada surah bin Malik, Rasulullah mengajari kami cara membuang air, yaitu kami disuruh duduk di atas kaki kiri dan menegakkan kaki kanan untuk buang air besar. Hadis ini lemah, tuan-tuan. Tapi ini salah satu cara yang diajarkan oleh para ulama agar kita lawas keluar semua najis kita, yaitu duduk dengan tepat. Kalau buang air besar, angkat kaki kanan, tegakkan kaki kanan, bertumpu dengan kaki kiri. Kalau kita bercangkung macam-macam tu kan, atau ada duduk yang di atas toilet duduk tu, sebenarnya dua-dua semua pun boleh lah, tuan-tuan. Mana yang bercangkung boleh, duduk pun boleh. Yang penting intinya adalah lawas keluar semua. Jangan sampai lepas tu keluar balik kita tak perasan. Ini yang inti dia. Teknik terpulang masing-masing. Daripada Ibn Abbas, Nabi suatu hari bertanya kepada ahli Quba. Hadis Isa bin Yazdad, hadis ke-100, Rasulullah bersabda, apabila salah seorang kamu kencing, hendaklah ia mengurut kemaluannya 3 kali. Ini pun teknik. Hadisnya lemah daripada Ibnu Majah. Sekali lagi, teknik terpulang, tuan-tuan. Yang penting lawas. Pastikan tak keluar lagi selepas tu. Sama ada diurut ke, ada lagi mengajarkan dengan daham kan, gitu kan? Atau berdiri dulu, berjalan berapa langkah, push up dulu. Itu terpulang, tuan-tuan. Itu teknik, technical kita tak pentingkan sangat. Yang penting adalah pastikan lawas keluar semua dan tidak kembali semula. Minta maaf lah, udah petang nih ngantuk, udah ngelamiskan.
Daripada Ibn Abbas, suatu hari baginda bertanya kepada ahli Kuba, lalu mereka menjawab, sungguhnya kami selalu beristinja dengan air setelah batu. Jadi Nabi tanya kepada ahli Kuba, kenapa Allah puji awak semua nih? Ya kan, Allah sebutkan dalam surah At-Taubah, fihi rijalun yuriduna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Jadi di ahli Kuba Allah puji mereka adalah orang-orang yang suka berbersih, nak bersih sangat. Nabi tanya, kenapa awak dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala suka bebersih nih? Ahli Kuba menjawab, rahasianya adalah kami istinja gabung batu kemudian air. Batu sudah bersih, air makin bersih. Itu sebabnya yuriduna an yatatahharu, mereka suka membersih-bersih. Allah suka orang yang bersih-bersih. Tapi hadis ini tuan-tuan sebenarnya adalah hadis lemah. Yang sahih adalah asal hadis ini dapat riwayat Abu Dawud dan Tirmizi. Yang sahih dalam riwayat Imam Tirmizi dan Ibnu Khuzaimah hanya menyebutkan air sahaja, tak sebutkan batu. Jadi seolah-olah Nabi tanya pada ahli Kuba, kenapa awak dipuji oleh Allah? Sebab kami beristinja dengan air, bukan campur batu dengan air. Itu macam kita juga, alhamdulillah tuan-tuan, istinja dengan air. Dan kita suka berbersih, tapi asal jangan sampai ke tahapan was-was. Ada masalah tuan-tuan, boleh kita lanjutkan enggak? Saya lagi tengah bersemangat nih. Boleh? Boleh ya? Oke. Berhenti? Atau besok lagi kita lanjut lagi? Betul, besok? Oke lah, besok lah teman-teman. Kita dengar. Kita habiskan insya Allah masa kita lebih banyak pada hari esok. Mohon maaf kalau ada kekurangan, dan saya rasa